So guys, beberapa bulan lepas fans One Piece dibuat tertanjak boboi dengan sebuah spoiler bagaimana One Piece ini akan berakhir yang dibuat naik di Reddit. Yes, I'm talking about account Goldie Roger yang mendakwa bahawa dia mengetahui ending One Piece. Kalau tak tahu, tak payah buat pala tahu. Mula aku anggap dia ni lapan nak soho je lah. Tapi bila dah ramai sangat nakamas Coverto yang duk PM aku, so terpaksa jugalah aku baca teori dia ni. Sebab ramai yang cakap Goldie Roger ni adalah salah seorang orang kanan Oda, dan dalam forum Reddit tu juga Goldie Roger telah menceritakan apa yang akan terjadi pada masa akan datang dalam cerita One Piece. Dan nak jadi lagi panas Jo, katanya Reddit telah memadam postingan Goldie Roger tersebut. Lagilah kita macam, kalau ditipu kenapa Reddit padam kan? Dia faham belum? So dalam video ni aku akan kongsikan rangkuman teori kawan tu, dan kepada yang dah baca, anggaplah ini revision untuk korang semua, okay? Sebab aku akan compilekan sekali spoiler dia yang lama termasuklah yang terbahas. Sebelum kita lanjut berteori, aku nak bagi tahu yang this video is brought to you by, ya Allah, kenapa naga tu makan kakak tu? Ignatius, belasah dia. Nah, ambil kau padan muka. Yes guys, inilah Raid Shadow Legends, sebuah RPG mobile game yang juga available in PC free to play yang telah mencecah 80 juta players di seluruh dunia. Ia adalah sebuah tactical turn-based MMO battle game menekankan hero collection dengan grafik yang cukup asas kepada game ini adalah untuk combine champions korang ke dalam sebuah pasukan untuk bersaing di dalam raids challenge dan mengalahkan players lain di dalam arena. Sebut pasal champions, dorang ada Gaius, Cupidus, Trunda, Countess, Folly dan banyak lagi. Banyak mana? Lebih dari 700 champions guys. Dan dari puak High Elf, Lizard Man, Sacred Order, Oz. Aku suka karakter ni, Roxem. Kau ni terkejut aku. Cara nak seru champions ni senang je, dengan summon dorang melalui shards dekat portal, dan kita juga boleh fuse champions tertentu dari fusion tab dekat portal. Dan aku ada sebut pasal main dengan players lain tadi kan? Yes, Raid Shadow Legends juga ada mod PvP dalam live arena. Korang boleh find opponent korang kat sini. Bila opponent dah found, apa lagi? Buktikanlah yang korang bukan bocah dalam masa 30 minit. So guys, segera download Raid Shadow Legends dengan scan QR code kat sini atau tekan link di ruangan description hari ini, sebab Raid Shadow Legends akan bagi free starter pack bernilai $30 secara percuma, only for new players. Download Raid Shadow Legends hari ini. Alright, pertama sekali Goldie Roger cakap yang Luffy akan back to the bukan future tapi back to the past 900 tahun lalu, iaitu sebuah kejadian Void Century, dan dikatakan pada ketika ini One Piece dah masuk ke episod 1300 lebih. Sekarang baru nak masuk chapter 1080, bermaksud lagi 220 chapter lagi lah. Wih, seronok saya sebab masih boleh buat konten One Piece. Dan dikatakan pada ketika itu Luffy akan menggunakan 3 kekuatan Devil Fruit untuk tujuan tersebut. Yang pertama adalah Hito-Hito Nomi model Nika, yang kedua adalah Devil Fruit Bonnie yang dapat memanipulasi usia, dan yang ketiga adalah Devil Fruit Nikyu Nomi milik Bartholomew Kuma. Tapi pada ketika ini user Devil Fruit ini telah berpindah tangan dan dimakan oleh Yes, katanya akan dimakan oleh Frankie. Dan hal ini terjadi apabila Kuma telah mengorbankan dirinya ketika dia cuba untuk menyelamatkan anak dia, yakni Jewel Riboni, dari bahaya. Ketika Luffy kembali ke 900 tahun dahulu, dia telah bertemu dengan 2 saudara dari sebuah keluarga kerajaan yang besar pada saat itu. 2 beradik itu bernama Im-sama dan Diras, aka Joy Boy. Im-sama adalah kakak kepada Diras, telah mengaturkan sebuah perancangan coup d'etat bagi menghalang Diras yang ditakdirkan mewarisi takhta kerajaan negara besar tersebut. Im-sama telah berencana untuk bekerjasama dengan 20 kerajaan untuk menggagalkan permahkotaan Diras untuk kerajaan tersebut. Pertemuan pertama Luffy dengan Diras adalah pada saat Diras ingin menangkap rama-rama yang berada berhampirannya. Dan dikatakan juga Luffy dan Diras mempunyai persamaan dari segi penampilan. Namun Diras memiliki luka di bahagian matanya dan dapat dikaitkan juga dengan tepi jerami yang ada di Istana Marijoa ketika Im-sama sedang memegang poster buruan Luffy. Im-sama fikir yang Shanks lah yang bersembang dengan Diras. Namun perkara tersebut tidak menjadi kenyataan setelah Shanks mewarisi topi jerami tersebut kepada monyet di Luffy. Topi jerami tersebut mengingatkan Im-sama dengan adiknya yang sudah dia berjaya kalahkan pada masa dahulu. Ternyata kehadiran Luffy di 900 tahun yang lalu sudah disedari oleh
Im Sama, dan Im Sama menganggap bahawa degupan jantung Luffy dan Diras mempunyai kemiripan. Luffy kemudiannya berbual dengan Diras berkenaan permintaan maafnya kepada Diras, namun kita belum dapat ketahui tentang maksud Luffy meminta maaf kepada Diras itu adalah berkenaan kesalahan apa. Kerajaan yang ingin dikudeta oleh Im Sama merupakan kerajaan kuno yang luasnya seperti setengah dari dunia ini. Menurut Goldie Roger, Pulau Wano Kuni, Elbaf dan juga Whiskey Peak merupakan salah satu bahagian daripada kerajaan kuno ini, yang pada akhirnya kerajaan kuno ini hancur dan kemudian berpecah menjadi beberapa pulau. Namun Pulau Laugh-Tale tidak termasuk sebahagian daripada kerajaan kuno ini, tapi ibu kota bagi kerajaan itu sendiri berada bersebelahan dengan Laugh-Tale. Oleh kerana itulah Lanun-Lanun harus mengumpulkan Road Poneglyph untuk menjumpai arah menuju ke Laugh-Tale. Seterusnya, menurut Dr. Vegapunk, buah iblis adalah lahir dari keinginan ataupun hasrat manusia, sementara Blackbeard mempunyai banyak jantung membenarkan dirinya mampu untuk memakan banyak buah iblis. Menurut Goldie Roger, Pulau Elbaf nantinya akan mengungkapkan rahsia dunia yang belum pernah dijawab semuanya. Dikatakan juga tidak akan ada banyak pertarungan yang akan terjadi di Pulau Elbaf. Shanks akan berjaya menghentikan Eustace Captain Kidd yang cuba untuk bikin gawat di Pulau Elbaf dan berhasil mencegah Kidd daripada memperolehi informasi yang ada di Pulau Elbaf. Shanks juga akan berjaya mendapatkan salinan Road Poneglyph yang pada ketika itu berada pada Kidd. Menurut Goldie Roger, Pulau Elbaf merupakan sebuah pulau yang berbentuk seperti negeri dongeng dunia khayalan, dunia impian Ibu Peri. Sembriwing. Di Pulau Elbaf itu, Luffy akan bertemu dengan Raja Loki yang berkuasa di Pulau Elbaf. Goldie Roger juga berspekulasi mengenai ancient weapon yang terakhir yang saat ini belum diketahui, iaitu ancient weapon Uranus. Uranus memiliki penampakan seperti pesawat luar angkasa. Pesawat ini mampu untuk menghancurkan sebuah pulau dengan sekerdipan mata. Perkara ini dapat kita lihat ketika Im Sama telah menghancurkan Pulau Lulusia di dalam chapter 1060, yang pada ketika itu juga serangan penghancuran tersebut muncul dari langit. Pada 900 tahun yang lalu, Uranus digunakan untuk membantu menghancurkan kerajaan kuno milik Diras, iaitu pewaris yang sah kerajaan kuno ini. Serangan dari Uranus tidak dapat menghancurkan satu kerajaan kuno itu sekaligus, namun kesan dari serangan itu memberi kesan kepada satu ais yang beku yang mengakibatkan ais tersebut telah cair. Ais yang cair itu memberi kesan langsung kepada Pulau Fishman yang akhirnya tenggelam di dalam lautan. Sementara itu, Joy Boy terdahulu meminta maaf kepada bangsa Fishman kerana tidak dapat membawa mereka kembali ke darat. Permintaan maaf itu ditulis pada batu poneglyph yang terdapat di Fishman Island tersebut. Nico Robin yang mengetahui hal tersebut langsung mengkonfirmasikan kepada Raja Neptune tentang butiran dari batu poneglyph tersebut. Joy Boy mengatakan bahawa 900 akan datang akan ada seseorang yang akan membawa kembali Fishman Island ke darat dengan menggunakan kapal Noah yang selama ini dijaga oleh Sea King dan dibuat oleh sebuah klan pada 900 tahun yang lalu. Pada zaman Joy Boy, ancient weapon Poseidon masih lagi belum dilahirkan, maka janji tersebut masih belum dapat dikotakan oleh Joy Boy. Goldie Roger mengatakan bahawa dulu Zunisha merupakan penjaga untuk kerajaan kuno, namun Joy Boy telah menghukum Zunisha kerana dia telah gagal untuk memelihara kerajaan kuno tersebut dari kehancuran. Zunisha dihukum oleh Joy Boy dengan membawa Pulau Zou dan berjalan tanpa henti. Dari kegagalan tersebut, klan Kozuki tidak mengizinkan Zunisha untuk datang ke negeri Wano hingga waktu yang sudah ditentukan, dan negeri Wano menutup diri dari berurusan dengan negara luar. Sebelum negeri Wano ditutup, klan Kozuki telah berjaya menghasilkan batu poneglyph yang pada saat tersebut sudah berjaya diviralkan ke seluruh penjuru dunia supaya penerus dari Joy Boy dapat mengetahui apa yang sebenarnya terjadi di dunia selama ini. Selain itu juga, senjata kuno yang disimpan dan dirahsiakan dari pemerintah dunia hingga pada saat penerus Joy Boy itu datang. Im Sama yang menyedari akan sosok kehadiran penerus dari Joy Boy, iaitu The Sun God. Ia telah melakukan operasi kehidupan abadi. Im Sama juga telah melakukan genocide terhadap kerajaan kuno dan juga pada Void Century. Bukan setakat batu poneglyph, Goldie Roger juga menghuraikan maklumat penting berkenaan log post. Log post dikatakan berasal dari kerajaan kuno dan diperbuat dari bahan asas bumi dan bahan medan magnetik dari setiap pulau. Bahan medan magnet tertinggi berada di sebuah pulau yang bernama Lodestar, iaitu Lodestar merupakan sebuah pulau setelah Pulau Laugh-Tale berada. Jadi mereka-mereka yang ingin pergi ke Pulau Laugh-Tale harus menggunakan log post bertujuan sebagai penunjuk arah kepada arah ke mana mereka akan berlayar. Pemerintah dunia yang dipimpin oleh Im Sama beserta dengan 20 kerajaan pengikutnya ingin segera menghapuskan seluruh aliansi dari Diras ini dari pulau-pulau tersisa dari serpihan kerajaan kuno pada saat itu. Pertempuran telah terjadi yang mengakibatkan kekalahan Diras kerana musim sejuk yang telah melanda pada saat pertempuran yang mengakibatkan seluruh korban aliansi dari Diras membeku menjadi ais. Jasad yang beku ini cuba untuk diselamatkan oleh beberapa pihak yang beraliansi dengan Diras. Namun Im Sama yang mengetahui hal tersebut telah melakukan pergerakan dengan mencuri jasad yang membeku lalu menyimpannya di ruangan ais yang berada di Marijoa. Jasad aliansi yang membeku bukan satu-satunya harta karun terbesar yang dimiliki oleh Im Sama, akan tetapi ia memiliki teknologi elektrik yang canggih. Sumber teknologi elektrik ini menjadi satu-satunya sumber energi yang dapat membangkitkan senjata kuno
Uranus. Sumber energi ini disimpan di ruangan di mana ais tadi berada. Dengan berjalannya masa, musim dingin yang melanda seluruh dunia semakin menurun. Hal ini menyebabkan kapasiti ruangan ais menyimpan teknologi elektrik tersebut mulai cair. Pemerintah dunia pun memanfaatkan kemampuan dari Kuzan yang dapat menciptakan ais dan menurunkan suhu kembali menjadi sejuk seperti semula ditambah. Dan pertempuran Sabo dengan pemerintah dunia pada saat Reverie telah menyebabkan ais yang ada di ruangan ini menjadi cair akibat api yang dihasilkan oleh kekuatan iblis milik Sabo. Kuzan yang pada ketika itu menyedari akan kebusukan pemerintah dunia akhirnya memutuskan untuk keluar dari Marine. Selain Kuzan yang mengetahui harta karun terbesar world government itu, Doflamingo juga turut mengetahui rahsia tersebut dan dia sempat berkata bahawa dirinya mengetahui harta karun yang berada di Marijoa. Kita juga akan mengetahui senjata kuno Uranus berasal dari luar angkasa yang di mana suku Mings terdahulunya pernah tinggal di luar angkasa. Kita dapat lihat ketika perubahan yang terjadi pada suku Mings ketika mereka menatap bulan. Kemampuan mereka bertambah ketika melihat bulan, namun sayangnya senjata kuno Uranus berhasil dicuri oleh Im Sama dan 20 kerajaan aliansinya, dan pada saat itulah mereka menyebut diri mereka sebagai The Celestial Dragon. Mereka telah berpindah ke atas Red Line agar diri mereka terlihat tinggi daripada makhluk apapun yang lainnya. Sementara itu, kaum Mings bersembunyi di atas Zunisha. Goldie Roger juga membahas berkenaan klimaks peperangan terbesar yang akan terjadi di One Piece nanti. Perang besar tersebut terjadi bermula daripada pertarungan antara dua Yonko, iaitu Akagami no Shanks bersama aliansinya menentang Blackbeard Pirate bersama-sama aliansinya. Perang besar antara dua Yonko ini mengakibatkan kematian yang ramai. Percakapan Shanks kepada Buggy yang sebelum ini akan menjadi kenyataan ketika peperangan besar tersebut. Setelah perang tersebut, kita pun akan dapat melihat garis keturunan dari Shanks dan hubungannya dengan para Gorosei. Sebenarnya Shanks ditemukan Goldie Roger setelah Roger berjaya mengalahkan Rock di Zebek, dan tidak lama dari perang besar yang sudah terjadi, negeri Wano akhirnya memutuskan untuk membuka semula sempadan negara mereka. Inuarashi dan juga Nekomamushi diperintahkan oleh Momonosuke untuk kembali datang bersama dengan Zunisha. Flashback juga akan terjadi di Wano Kuni antara Joy Boy dengan klan Kozuki. Menurut Goldie Roger, flashback tersebut dapat membuatkan seluruh fan One Piece yang ada di seluruh dunia akan menitiskan air mata. Zunisha yang akan datang dengan Inuarashi dan Nekomamushi ke negeri Wano Kuni, dan dia kemudiannya akan menghancurkan dinding besar di Wano dan menyebabkan negeri Wano kembali ke paras laut seperti biasa dan menghancurkan waterfall yang terdapat di situ. Momonosuke kemudiannya mengatakan kepada seluruh penduduk Wano apa yang sebenarnya terjadi pada 900 tahun yang lalu. Kemudian Momo bersama dengan penduduk Wano pergi menuju ke senjata Pluton berada. Ternyata selama ini senjata Pluton tepat berada di negeri Wano. Wujud ancient weapon Pluton tersebut akhirnya terungkap. Senjata kuno ini berbentuk kapal perang yang sangat besar dengan memiliki daya hancur yang begitu lumayan besar. Pada Pluton terdapat sebuah tulisan dan terdapat 3 buah poneglyph yang terdapat di sebelah senjata tersebut. Maka dari situlah Pluton sengaja ditenggelamkan dan disembunyikan di bawah Wano supaya world government tak mengetahui akan hal tersebut. Namun keberadaan Pluton itu diketahui oleh Blackbeard dan dia langsung menuju ke Wano untuk mengambil alih dan menyerap kekuatan Pluton. Namun Pluton menolak kehadiran Blackbeard kerana Blackbeard memiliki kemampuan Devil Fruit, manakala Pluton dilapisi oleh batu laut. Melihat dari pergerakan Blackbeard yang pergi ke Wano, membuatkan Admiral Fujitora beserta dengan Seraphim Kuma pergi dan melawan Blackbeard di sana. Peperangan besar pun telah berlaku di sana antara Blackbeard Pirates, Ming dan Samurai dan juga world government. Di tengah-tengah pertempuran, Fujitora berbual dengan Kuzan yang pada saat itu memihak kepada Blackbeard. Dia bertanya kepada Kuzan kenapa dia keluar daripada Marine. Dia mengatakan bahawa dia ingin mencari erti kejahatan sebenar dan kebaikan sebenar, termasuklah berjumpa dengan Dragon yang menceritakan berkenaan dengan sejarah dunia. Dragon juga turut menjelaskan maksud tatu yang ada pada mukanya itu, iaitu setiapnya melambangkan perkara penting yang berlaku di dalam hidupnya. Fujitora kemudiannya menjelaskan tujuan awalnya ingin merebut Pluton. Namun Fujitora juga turut merasakan ada sesuatu yang tak kena dengan world government ni. Mereka mahukan sesuatu yang hakikatnya mereka sudah pun memiliki segala-galanya, dan setiap ada penglibatan world government, maka kekacauan dan kematian berlaku di mana-mana. Jadi ajaibnya Fujitora terus memutuskan untuk membantu penduduk Wano dan bertarung bagi pihak Wano menentang world government dan Blackbeard. Di tempat yang lain, Im Sama sedang bercakap dengan seseorang dari bangsa Figarland. Keluarga Figarland sendiri yang memberi akomodasi Im Sama sehingga menjadi raja dunia. Di masa yang akan datang, Vegapunk akan bekerjasama dengan Dragon dan pasukan revolusionarinya. Vegapunk minta Dragon sediakan denden mushi putih pasal dia nak jadikan denden mushi itu berkala kelabu. Dengan denden mushi kelabu tersebut, Vegapunk dapat menyalurkan kejeniusannya dan menyalurkan ke denden mushi yang lainnya. Vegapunk juga nak kasih maklumat viral dengan lebih cepat dari denden mushi tersebut. Vegapunk kemudiannya mendedahkan berkenaan Reverse Mountain. Ia adalah sebuah dinding raksasa perbatasan untuk memasuki Grand Line. Vegapunk bagi tahu perkara tersebut berlaku disebabkan peperangan yang berlaku pada Void Century. Goldie Roger juga menjelaskan berkenaan asal usul dari Devil Fruit. Katanya Devil Fruit ini ada 4
4 jenis, dan 4 Dewa Fruit itu adalah Dewa Matahari, Dewa Hutan, Dewa Bumi dan Dewa Hujan. Dan keempat-empat Dewa Fruit itu berasal dari pokok Adam dan Hawa yang tercipta pada masa 900 tahun yang lalu. Ia terlahir dari keinginan dan hasrat seseorang. Dewa Matahari adalah Dewa Fruit pertama yang terlahir, yang juga merupakan induk untuk tata surya di dunia sebenar. Kemudian diikuti Dewa Hutan, Dewa Bumi dan juga Dewa Hujan. Katanya juga Dewa Matahari adalah pemimpin bagi dewa-dewa yang lain. Pewaris Dewa Fruit tersebut akan kembali terlahir ke seseorang yang memiliki keinginan dan hasrat seperti keempat-empat buah iblis tersebut. Berarti Dewa Fruit nikah yang dimiliki Luffy pernah dimakan diras, dan Dewa Fruit itu sendiri yang memilih Luffy. Menurut Goldie Roger, Dewa Fruit Dewa Hutan dimiliki oleh Dragon dan Dewa Fruit Dewa Bumi dimiliki oleh Im Sama, manakala Dewa Fruit Dewa Hutan dikatakan menjadi milik keturunan kerajaan Figarland. Goldie Roger juga mengatakan yang Law akan menggunakan kemampuan terkuat Dewa Fruitnya akan digunakan pada One Piece episod terakhir. Goldie Roger juga mengatakan bahawa di akhir siri One Piece nanti tidak akan ada seseorang pun yang memiliki kekuatan Dewa Fruit kerana kerinduan Dewa Fruit sendiri yang menginginkan kembali ke lautan. Jadi Luffy akan kehilangan Dewa Fruitnya yang membuatkan peranan Sabo segera terlaksana. Kemudian Luffy akan bertarung dengan Blackbeard membuatkan dendamnya terbalas. Setelah Blackbeard membunuh Shanks, Roger juga turut mengungkapkan kebenaran rahsia nama D. Goldie Roger juga mengatakan bahawa Smile terbuat daripada cendawan tertawa yang kita boleh tengok ada di Pulau Amazon Lily. Lepas Luffy kalahkan Blackbeard, Luffy akan sampai ke Pulau Lodestar yang di mana dia akan bertarung dengan Im Sama, dan akhirnya Im Sama akan menunjukkan rupa paras sebenarnya. Ketika bertarung, kita bakal melihat senjata kuno Uranus yang digunakan Im Sama ternyata hanyalah sebuah replika, kerana Uranus sebenar akan diawakenkan dalam diri Luffy sendiri. Selain itu, Robin yang telah menyelesaikan teka-teki dari Poneglyph akan mengungkapkan rahsia terbesar di sebalik topi jerami yang dimiliki oleh Luffy. Dikatakan bahawa Pluton ialah kapal suria yang terbengkalai jauh ke dalam Gunung Fuji. Ketika petir di langit berkumandang sekali lagi, maka segel akan pecah dari Pluton. Sang kapal suria akan kembali terlahir di 7 lautan. Setelah berhasil diungkapkan kebenaran dari maksud tersirat dari topi jerami Luffy, Luffy akan kembali ke Wano dan Momo akan memerintahkan Zunisha untuk menghancurkan dinding besar yang ada di Wano. Straw Hat Pirate kemudiannya akan membawa pergi Pluton sesudah kejadian peperangan antara penduduk Wano dengan World Government dan juga Blackbeard. Menurut Goldie Roger, di bahagian tengah Pluton menjadi ruang kontrol utama dan terdapat tuas yang berfungsi untuk mengatur layar yang akan tertutup dan turun. Namun sebagai gantinya, layar haluan logam naik perlahan ke atas. Layar logam adalah panel suria penggerak untuk Pluton. Jadi Pluton akan bergerak dengan tenaga suria dan dapat merentasi Calm Belt tanpa angin, dan Straw Hat Pirate akan menuju ke Elbaf. Penduduk Elbaf yang melihat Luffy dalam mode Gear 5-nya memanggil Luffy sebagai The Sun God Nika. Mereka akan beraliansi dengan Luffy. Government yang gagal untuk mendapatkan Pluton cuba sekali lagi untuk berkas Robin, dan mereka berjaya pula kali ini, dan Luffy akan selamatkan Robin dengan trade Pluton sebagai ganti Robin. Namun Luffy tidak sengaja menarik tuas yang ada pada kapal tersebut, membuatkan World Government hancur berkecai. Kemudian Luffy pergi ke Lodestar yang juga mempunyai maksud jalan yang menuju bintang atau kerajaan matahari. Namun bukan hanya Lodestar sahaja yang dikunjungi Luffy, namun juga ada pulau di sebalik Lodestar di situ. Pulau itu didiami oleh lelaki separuh usia yang telah ditinggalkan kedua-dua orang tuanya. Dirinya menunggu kedatangan Luffy 800 tahun yang lalu. Dia mendapatkan pesan dari ayahnya yang Luffy akan sampai di situ, dan lelaki itu akan kotakan janjinya kepada ayahnya, dan lelaki tersebut juga memiliki inisial D pada namanya. Lelaki inilah yang akan memberikan maklumat-maklumat rahsia kepada Straw Hat Pirate. Kemudian lelaki tersebut akan menyertai Straw Hat Pirate. So that's all spoiler dari Goldie Roger yang aku personally agak susah nak percaya dengan spoiler ni, dan in my opinion 100% spoiler ni tak akan berlaku, sebab kalau spoiler ni betul, surely Oda akan tukar balik. Gila ke apa kalau orang dah tahu jalan cerita, kita still nak guna juga. Dan sebab yang lain, lepas aku compile spoiler ni, ada banyak gila kegilaan berlaku. Kejap cakap Blackbeard lawan dengan Luffy di alam mimpi, kejap cakap lawan dekat Wano, kejap Fujitora bantu penduduk Wano, kejap Luffy pun ada dekat situ. So aku memang tak setujulah dengan spoiler ni, dan ada beberapa lagi faktor kenapa aku tak bersetuju dengan spoiler ini. So guys, please drop your comment regarding this spoiler. Okay, see you guys in the next content, and until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi